Okay, so kita ada beberapa unit dalam this subject. Kita ada past legal, ada confinement. So for this topic sahaja, tadi kita kata ada outcome kan, ada learning outcome kan. Tapi ini untuk unit sini saja. Okay, untuk unit sini saja, kita akan tengok on the statutory dan juga common law. Kita kena faham juga sebenarnya kenapa kena ada, bukan kita nak jadi lawyer lah, tapi why? Sebenarnya why? Tadi tu yang cerita tadi sebenarnya berkaitan dengan kenapa you tak boleh nak ikut. Sebenarnya bukan kita tak ikut. Itu isu dia. And then employers liability. So mungkin Puan, sorry ya. Sorry. Gangguan ada si kecil ni. Okay. And then we can use kita akan tengok on the employees liability, and also we also akan at the end nanti kita kena tahu sikit lah history. Kenapa legal dekat Malaysia ni macam itu rupa dia, macam itu bentuk dia. Slide ni panjang tapi kita akan tengok pada yang penting dulu. Okay, Malaysia law, kita ada berapa, this is the sources ataupun framework lah. Okay, Malaysia law, tapi kita tak go all, cuma kita akan tengok pada yang OSHA ni adalah pada bahagian okay, kita akan tengok pada written law, whereby itu yang sebenarnya apa itu OSH, okay, Occupational Safety Health Act tu yang ada, dia berdasarkan adalah pada written law, okay, legislation. Dia bukanlah satu legal yang legal tidak bertulis ataupun taught dan sebagainya. Okay, so what is statutory? Statutory ni dia nak mudah faham dia apa sahaja yang dia enacted by government, dan kalau dia violate, dia adalah satu kesalahan. Itu dia. Okay, dia ada fines, ada imprisonment. Sebab tu bila kita baca dalam sesuatu legal OSHA, FMA, mungkin yang lain-lain yang related dengan relate to OSH ni, dia ada fine, dia ada imprisonment. Okay. Okay, and then it will be prosecuted by the government officials lah. So saya rasa kalau tuan-tuan mengikuti kita punya bidang politik kita, so kita lebih memahami lah dia ada high profile punya isu kan. So macam itulah caranya. Okay, dia ada kita ada statut, dipanggil statut legal yang bertulis, yang tertulis. Dia tidak ada, dia bukan common law yang hanya selalu dengar orang sebut kan, alah common lah benda tu, common lah kita kena faham, common lah kita kena tahu. Tetapi legal OSHA, OSH, Occupational Safety, tidak boleh common macam itu. Dia kena ada statut bertulis, tertulis. Okay? Dan dia mesti dah diluluskan. So yang ini kita tak perlu cerita panjang lah. Yang kita faham adalah bila contoh macam ada OSHA yang baru, dia ada bil pada 2020, kemudian 2022 diluluskan oleh Parlimen, dan gazetted by maksudnya Agong Royals dah bersetuju, so dia akan gazetkan pada 2022. Jadi mudah, okay? Dan itu adalah yang tertulis. Okay, common law is something yang is come from the decision. Okay, jangan risau benda ni, just for your knowledge. Sometimes it can be the application for a hearing is made by a lawyer appointed by the injured party. Contohnya, bila orang accident, kita boleh balas balik. Ni common law ni dia yang kita aku buat kau, aku buat sorry, kau buat aku boleh lah buat kau balik. Itu common lah, kita fahamnya macam tu. Cuma benda tu apa nama, OSHA tidak seperti common law. Dia itu kita nak sebut. Dia adalah statut. Okay.
So, apakah statut itu? Statut itu yang dikuatkuasakan adalah tentang OSHA 1994, FME 1967 dan Petroleum Safety Measure Act. Okey, yang saya merahkan itu minta keluarkan dulu dari pemikiran sebab kita nak bincangkan di hujung nanti. Okey. Jadi dalam JKKP hanya ada 3 saja kan. Ada FME, OSHA dan juga Petroleum Safety Measure Act 1984. So kita bukan nak bahas kan enforcementnya macam mana semua. Tidak. Okey. Apa yang ada dekat dalam. Okey, apa dia? OSH legal yang related. Okey, kita sebut kat sini adalah EQA. Apa lagi yang berkaitan? Kalau tuan-tuan perlu enforce di dalam organisasi atau apa lagi yang berkaitan? Mungkin ada idea about this? Selain daripada EQA, ingat tak dulu masa PKP saya rasa. Satu PKP. Dia macam nak cakap. PM. Sorry? Dekat building by law. Ya, okay. Uniform Building by Law also can. Cuma yang saya nak sebut tadi, saya pun lupa tadi sebenarnya. Dia cerita pasal ni, pasal rumah kongsi. Ingat rumah kongsi? Kan? Masa tu kan dia ada cerita tak? Dia check. Noise regulation is part of it lah. Noise Part of regulation OSHA. part of it lah. Ya. Cuma dia part of bawa JPK, Jabatan Tenaga Kerja. Cik Fidos, apa nama dia? Yang di bawah KPKT ke? Di bawah JTK, Jabatan Tenaga Kerja. Jabatan Tenaga Kerja. Jabatan Tenaga Kerja. Okey, ya. Alright. Dia pasal rumah kongsi lah apa semua tu kan. Itu pun OSH related legal juga. Dan jarang orang pandang benda ni. Tapi kami, saya sendirilah. Kalau kami memang memandang benda ni. Akta buruh. Selalu orang kata, lebih HR lah. Tidak. Tim saya sebenarnya memang saya bagi. Betul. Dia punya pengetahuan tentang akta buruh ni sebab apa? Working hours. Ya, working hours dia berkaitan dengan fatigue. Betul, fatigue management. Ya, fatigue management. And then dia juga ada cerita tentang welfare. Betul. Sebab welfare bila disebut ada satu perkataan welfare dalam OSHA kan. Dalam OSHA dia ada sebut tentang welfare. Persoalannya adalah welfare apa? Itu dia. Welfare apa? Kalau kita bagi ni, dia sudah menjawab legal ni ke belum? Contoh macam FMA kan. Dalam FMA kan ada cerita pasal water cooler kan. Ingat tak? Saya rasa Cik Firdaus lagi pakar kot. Sebab dia main construction lama kan. So FMA dia ada sebut. Ya. Tentang nak kena bagi air minum. So sekarang ni nak cerita lah. Sorry? Betul tak? Welfare tu bawa drinking water. Maintenance. Tak apa, dia kurang jelas sikit networking kot. Dia nak kena bagi air minum. Air minum macam mana? Kita sediakan macam mana? So yang itu dia terkaitan lah tentang welfare tu. So maksudnya dekat sini OSH related legal, it can be EQA, it can be Akta Buruh, Employment Act. And then dia ada Uniform Building by Law, Fire Service Act. Itu melibatkan building dan juga fire lah. And then apa lagi yang berkaitan? Apa nama ni? Kalau ada pekerja asing, ya, pekerja asing kan kita ada kan, immigration dan sebagainya. So anda, ini nak cerita ni baru terkaitan dengan kita sebab anda semua ni, tuan-tuan, perempuan, bila masuk dalam ni, kita nak managing nanti. Legal ni tuan-tuan pernah buka tak? Itu soalan dia. Bukan nak suruh jawab lah. Bukan nak suruh jawab. Tapi pernah buka tak? Okay. So nanti tengoklah. Okay? Kita bukan nak suruh buka kat sini. Sebab
Saya teringat lah, saya pernah dapat satu kena buat term paper lah masa saya buat master dulu dalam saya punya master dulu, subjek legal satu subjek. Dia legal satu subjek, dia bukan macam ni dia ada OS management ni satu subjek kan, tapi legal duduk dalam tu. Ni sekarang ni saya punya legal satu subjek. Term paper yang saya nak kena buat adalah tentang imigran. Puas saya memikirkan masa tu, apa pula kaitan dengan OSH? Tapi bila dah buat tu rupanya baru kita tahu. Dia cerita tentang imigran. Contoh, Cik Firdaus dekat tempat, Cik Firdaus UNHCR, pemegang kad UNHCR boleh kerja tak kat sana? Oh, tempat saya tak boleh tuan. Tak boleh kan? So itu cerita dia kan. Cik Faisal, di laut apa sahaja pendatang walaupun dia legal boleh diambil bekerja tak? Tak boleh. Tak boleh. Okay. Sebab dia ada beberapa isu tu lah. Contoh kalau macam di laut, bukan kata di laut lah, oil and gas kebanyakannya. Kita tidak mengambil pekerja asing. Walaupun dia ada dia punya dokumen yang lengkap. Tapi kalau dokumen lengkap tu boleh diberi bekerja dekat construction. Tu contoh dia lah. Lepas tu sekarang ada under MKN ni tu kan, security tu. Ya. Apa lah tu. Ya betul. Sebab dia ada e-vetting dia panggil kan. E-vetting semua tu pasal apa, kita punya installation dan sebagainya, sebab dia nak control. So perkara-perkara ni perlu diambil kira. Sebab apa? Contoh, saya rasa Cik Faisal pernah ke MRCSB Melaka, Penapisan Melaka? Tak pernah. Tak pernah. Penapisan Melaka membenarkan. Kalau pergi sana banyak Bangladesh. And even Bangladesh, mereka ni boleh jadi scaffolder pula. Puan Hayati kalau macam tak clear dengan term-term ni, tolong stop saya boleh ceritakan lah. Semua saya perbincangannya adalah tentang pendatang, whereby kita sebagai contoh lah, kita sebagai safety manager dekat situ, adakah kita nak membenarkan mereka ni, ya biasalah project in charge, dia dah tak ada orang dah, so dia pun datang, okey lah kita nak ambil orang ni. So kita sebagai safety manager, based on this legal yang kita dah tahu, adakah kita nak benarkan mereka masuk? Adakah kita nak benarkan? Sebab dia ada terkaitan dengan the relevant dan juga rationalnya kepada kita punya projek. Jadi banyak kali orang datang, project in charge, project manager datang, boleh tak kita nak ambil ni, because kita dah tak ada bajet ni dan sebagainya. So ini letaknya pada tu integrity lah, integrity dan sebagainya. Bukan nak cerita tentang bribery, tapi how we want to fully enforce and also comply to the legals. Okay. Sebab itu kembali tadi. Yang ini mudah nak cerita ni, dua ni mudah. Tapi bila dia come back to this yang ini, benda-benda yang dibalik-balik tabir ni, kan? Dia ada tentang immigration dan sebagainya. UNHCR lah pemegang kad. Banyak isu sekarang. Sekarang jatuh pula jadi ada isu kemanusiaan dan sebagainya. Okay, right. So itu pembukaan lah. Okay, and then dalam satu framework tu dia ada punya ICOP ataupun dipanggil Industrial Code of Practice and also guidelines. Dan dia ada juga lain kecil-kecil sebenarnya dengan yang lain ni. Dia ada tentang mungkin ada memorandum. Okay, ada memorandum daripada kerajaan tempatan, PBT dan sebagainya. So itu juga adalah OSH related legal, mana yang berkaitan lah. Okay, so nanti kita akan tengok apa list dia. Okay, sedikit history lah. Kalau macam tuan-tuan yang daripada dalam bidang ni, orang-orang safety ni memang dah clear tentang history ni. Saya harap memang dah pernah tengok lah this history. Macam Puan Hayati mungkin ini first time, tapi bukan nak suruh ingat pun. Cuma kita nak memahami kenapa dia bermula. Okay? Okay. Malaysia ni Alhamdulillah ada satu negara yang sangat-sangat kaya dengan kita punya hasil lah. Jadi sebab itu kita dia orang cakap je lah nak datang tu untuk membantu ini dan sebagainya. Ini penjajah. Tapi sebenarnya dia nak ambil kita punya hasil. Tapi bila dia nak ambil hasil tu, dia ada membawa lah, dia ada mesin lah dengan dia punya proses dan sebagainya. So
ciptalah enactment untuk mengawal. So dulu benda-benda banyak tentang boiler, and then baru ada missionary, tapi tidak ada satu pun yang menceritakan tentang human. Sehinggalah pada tahun 1994, selepas daripada kejadian yang 1991 tu kan. Eh? 90. Kilang dah terbakar. Puan Noyati nanti boleh type lah. Bright Sparkler nama dia. 1991 Mei. Dalam saya punya saya punya nenek saya duduk di Kepung. Jadi jarak itu lebih kurang dalam 7 ke 10 kilometer lah. Tapi boleh bergegar sliding door. Boleh bergegar sliding door masa kejadian. Saya pun masa tu kecil lah lagi. Cuma bila saya ingatkan balik tu macam pernah ada kan. Bila tanya balik dengan pak saudara lah apa semua, dia cakap iyalah memang betul lah time tu. Okay. So penceritaannya adalah bila tidak ada akta yang melindungi pekerja dan juga orang di sekelilingnya. Siapa orang sekelilingnya? Di dalam akta nanti boleh tengok Seksyen 17. Dalam Seksyen 17 OSHA memang dah disebut siapa-siapa yang terlibat bukan terlibat, sesiapa yang terdedah kepada risiko kerja kita itu, kita pun kena cover. Okay. So macam mana kita nak lindung dia sebab itu. Contoh dia, kalau macam tuan-tuan lah bekerja kan, ataupun kat rumah, macam rumah saya sekarang, kat sebelah ada construction sebenarnya. Saya duduk perhati jugalah kalau dia buat macam, kadang-kadang tu ada last sekali dia buat concreting malam kan. Ni Cik Firdaus biasa lah kot. Concreting malam, saya pun dulu dekat construction juga. Dia buat concreting malam ni, dia jadi bising. Kan? Tapi saya biarkan dululah. Kalau macam dia dah melampau sangat, macam lama sikit, memang saya akan report kepada DOSH lah. Sebab dia mengganggu dah ketenteraman. Okay? Sebab kita tak tertakluk di bawah OSHA 1994. Tuan duduk kat mana tuan? Jadi saya berjaya. Saya berjaya. Area mana? Area mana? Apa nama pagi ni? Saya dekat di Allah. Cyber 11. Okey. Ke awak punya projek ni? Tak ada. Saya punya projek dekat sana, saya berjaya buat data center. Data center, Vintage lah? Vintage. Ames. Dekat data center, saya berjaya data center punya tempat. Oh, memang nama dia saya berjaya data center. Okay. Dia risau takut projek dia kan. Ini bukan, ini dia ada developer apa ni. Developer sama lah dengan saya punya rumah kan sebenarnya. Tapi sebenarnya okey lah, dia tak adalah dia ni sangat pun. Cuma itu just contoh saja. Okey. Ini adalah pembahagian skop dia semenjak kita sebelum merdeka sehingga dah lepas merdeka dan juga pasca OSH. Pasca OSH adalah selepas 1994. So sebelum merdeka tu boleh tahulah early 1900 kan. Semasa ni fahamlah, orang pun kereta pun tak banyak, mesin pun tak banyak. Okay? Yang cuma banyaknya adalah hanya untuk macam mesin korek kan. Sebab kita kena faham, Malaysia pernah mengalami beberapa fasa. Okay? Yang dia ada fasa pelombongan. Okay? Kemudian dia ada fasa perkilangan. And then selepas dia punya fasa perkilangan ni dia lebih kurang dalam 1960-an. Okay, sebab tu terbitnya FMA, Factories Machinery Act tu. Sehinggalah pada 1994, selepas daripada pasca OSHA, selepas daripada yang kejadian tu, yang itu dia dah masuk ke fasa duty of care. Sebelum ni dia tak ada duty of care. Orang tak peduli lah, dia cuma caring tentang mesin saja. Tapi duty of care for human ni hanya bermula 1994. Okay? Dia tidak kira lah, termasuklah dia kalau dia government ke, bukan government ke, dia hanya bermula selepas 1994. Okay? Jadi, bila kita tengok balik, tadi dah ada cerita dah benda ni. 1900 lah, kita kata.
Dia cuma jaga boiler saja. Selepas daripada tu, dia cuma jaga mesin saja. Dan dia start gabungkan boiler dan mesin 1923. Dekat-dekat Merdeka tu kan. Sebab boiler mesin masa tu perlombongan dah mula-mula menurun sikit. Lepas tu dia dah ada kekilangan. Lepas tu maksudnya mesin dah banyak. Okay. So workers dah mula banyak lah. Yang menggunakan mesin. Tapi dia masih belum cover sepenuhnya tentang pekerja. Termasuk juga government lah. Yeah. Cuma dia ada masukkan sedikit tentang cleanliness. Kalau cleanliness ni sebenarnya kita panggil hygiene lah kan. Cik Faisal, Cik Firdaus mungkin biasa dengar lah tentang kita panggil industrial hygiene. Industrial hygiene tentang indoor air quality, noise dan sebagainya. Okay. Kalau saya sebenarnya cuba untuk relatekan di ISN sebenarnya. Bagaimana ISN dengan MSN beza Puan Hayati? Beza. MSN dia more jaga on coaches, athlete welfare, diorang create event. So macam kita orang punya scope sports science and sports medicine ni, sports science ni of course lah, it's just to give their services dekat athletes to improve their performance, and for the medical part of course lah to look after their injury welfare, recovery welfare, macam tu lah. Sebab saya cuba untuk relate ke ni sebab saya pernah bagi talk di PSM Stadium Bukit Jalil tu. So saya boleh nampak lah dia punya ni tentang occupational safety ni, tentang dia punya pekerja-pekerja dia tu saya boleh nampak lah. Cuma kalau macam di ISN kita kena go beyond. Kenapa saya kata beyond? Sebab you ada pekerja, you ada athletes. Dia ada dua ni. Dua benda ni dia sangat-sangat penting. Dia sama macam sekolah. Sekolah kita ada cikgu sebagai pekerja. Kemudian kita ada murid sebagai penduduk. So, bagaimanakah caranya untuk kita melaksanakan akta ni dekat dalam suatu organisasi lah. Organisasi dalam ASN atau organisasi lah. Sebenarnya dia memang boleh buat. Kan? Tak apa, nanti kita letak kita discuss dulu panjang lagi. Okey. Sebab tapi kat sana tak adalah mesin-mesin. Kan? Dia cuma mungkin kalau ada pun mungkin biomedical technology punya mesin mungkin ada lah kot. Kan? Biomedical mesti ada. Kalau macam dekat physio, kita orang ada mesin-mesin lah. I mean therapeutic machine jugalah. Tapi of course some of the machine can cost burn juga. Ada safety punya ni jugalah. Yeah, I mean machinery yang what I'm talking about is machinery yang memerlukan certificate of fitness. Oh, okay. The bigger machine lah macam imaging punya ni semua kan. Ya. Dia I mean benda tu perlukan certificate of fitness daripada authority body kan. Yang mungkin datang untuk calibration, yang dia perlukan ada calibration cert. Dia mungkin ada calibration tapi dia pada biomedical lah, sebab I believe this one is a biomedical machine lah. Okay. Alright. So this is a little bit on the Factory Machinery Act. Saya tak sentuh banyak tentang Factory Machinery Act because for info Puan Yati, Factory Machinery Act will be repealed. Sebenarnya dia dah keluar dah pun, dia akan repeal, dia akan masukkan. Cuma sekarang ni masih belum finalize. Dia nak masuk dalam OSHA. Tadi yang saya sebut tentang amendment. Cuma dia punya regulation tak keluar lagi. Cik Firdaus, kalau Cik Faisal dah ada dia punya information ni, tolong info saya lah. Sebab so far yang saya nampak sekarang ni, saya cuma dapat tentang dia punya penukaran amendment saja. Tetapi on the regulation belum lagi. Okay? Tapi nanti sekejap lagi kita tengoklah apa benda amendment itu. Okay. And then on the OSHA. So this is the kitab yang kita pakai lah sampai sekarang. Okay. So yang ni dia akan cover semua tempat kecuali ada beberapa area lah. Okay, this is a milestone lah. Just to share with you macam mana untuk memahami lah. The bigger ring adalah dia punya turning point.
The bigger ring adalah yang turning point. Dia ada dia punya zaman boiler, zaman machine factories, zaman OSHA. Then after 2022 ni, what next? Okay, dia ada fasa-fasa dia lah. Right? Okay, in general, apa lagi yang berkaitan dengan safety, tadi saya dah sebut kan, apa lagi yang berkaitan dengan safety, but in the specific one. Okay, contoh macam atom, ada pesticide, ada electrical, ada petroleum. So ini dia berkaitan dengan specific industry. Tapi on the general, dia ada dua saja. Factories and also OSHA. So, tadi dia katakan macam oil and gas, dia ada, sebenarnya dia go higher than OSHA. Okay. Construction, I can say, sorry to say this one, but I can say dia on par. Dia bukannya higher, dia bukannya rendah, tapi dia on par. Cuma on other, contohnya macam badan berkanun. I think ISM is badan berkanun. Is it badan berkanun? Yes, betul. Betul Badan kan? kanun. Badan berkanun. Dulu badan berkanun tak termasuk dalam OSHA. Sekarang dah masuk. Sebab dia katalah atas pemahaman orang. Tapi dia kata, sorry, badan berkanun masuk. Cuma dia ada pemilihan pula. Yang mana boleh, yang mana perlu, yang mana tak perlu dan sebagainya. Tapi sekarang ni bila dia duduk dalam OSHA yang baru, semua. Dia tidak ada lagi apa pecahan. Okay. Okay, enforcement from DOSH. So I believe construction makanan lah. Makanan DOSH lah, senang cakap. Memang selalulah. Sebab construction everywhere. And then oil and gas tu sebab one of the biggest industri yang memberikan hasil kepada negara. Kemudian orang panggil apa, penggerak lah, penggerak kepada department-department di government is, contoh macam ni lah, badan-badan berkanun, ISN, MSN, itu untuk sports lah. And then kalau macam education, ada sekolah, ada universiti. And then kalau macam yang jabatan-jabatan yang lain tertakluk kepada ministry pun sekarang dah pun perlu comply to the OSHA and also FMA if any lah. Okay, this is the enforcement part. So on part of the structure, we can summarize that kita ada ATA di atas, kemudian we do have the regulations including the exception and also the orders, and also the ICOP atau kita panggil Industrial Code of Practice, and also the guidelines. Okay, so this is the structure of OSH dekat Malaysia ni. So ATA tadi kita dah tahu, kita ada dua ATA yang penting, dan ada regulations, jadi kita akan tengok. And then ada ICOP lah. So yang ini I will not discuss dekat sini, tapi you boleh tengok dekat dalam DOSH punya guideline, DOSH website. Okay, dalam DOSH website ni dia memang ada lah. Okay. Okay. This is your number ke? Saya macam Puan Hayati, this is your number 3637, right? Yeah, correct. Right. Okay. Okay, I'm joining now. Okay. Right. Okay. Okay, kita sekarang dah more than 1.5 hour. I want to give you 10 minutes ergonomic breaks dulu. Nak kopi ke apa dulu kan? Maybe we Okay, can thanks. part 20 before we go to the unit 1.2. Ada banyak lagi kita nak discuss lepas ni. So, sekarang kau betul tak? Part 10. Part 20, okay. Ya, betul. 10 minutes. 10 minutes boleh? Okay, boleh. Okay, boleh. Okay, alright. Boleh lah kopi dulu ke apa kan? Right, we can come back at 4.20. Okay, thanks. Okay, thanks.
Okay, Assalamualaikum. Can we come back? Salam. Puan Hayati stay di mana? Duduk kat Ampang. Ampang. Oh, Ampang ke Bukit Jalil lah kan? ISN. Ya betul. Yang ni, Cik Faisal. Saya Bangi. Bagi dekat lah sini kan. Hmm. Cik Firdaus. Di mana? Line tak clear ke? Tak clear. Okay, tak apa. Dekat dia Puncak Alam tu. Puncak Alam. Puncak Alam lain dia memang ni sikit tu. Okay, kita tengok sikit pada provision. So provision ni saya takkan go very detail sebab saya punya target hari ni adalah untuk kepada amendment. So nanti tuan-tuan pun nanti saya akan share jugalah dia punya analisis yang saya pernah buat tentang amendment. Okay. Apa yang dah bertukar. Ini popular lah dalam siapa-siapa dalam bidang safety ni. Cerita tentang amendment ni sangat popular lah. Recently dia start daripada 2022 tapi since 2023 pun masih lagi enforcement lagi dindong lagi. Masih tak tahulah, mungkin menteri yang baru mungkin dia akan start untuk enforce kan. Sebab kita masih menanti lagi dia punya regulation yang belum masuk. Okay, alright. This is the ATA 514. Macam yang tadi saya ada sebutkan tentang ATA ini, dia melibatkan safety, health and also welfare. So sebab itu saya katakan welfare ni suka ataupun tidak, kita kena tengok juga ke dalam ATA buruh. ATA buruh ni memang dia menjaga tentang, bukan jaga safety tapi dia menjaga tentang kebajikan kepada pekerja lah. Okay? Pekerja yang diberikan surat kerja. Mengapa saya kena sebutkan ini? Sebab dalam akta dia sedikit berbeza apabila contoh pekerja yang ada offer letter dan juga pekerja yang senang macam ni lah, freelance. Freelance ni kita nak kategorikan dia pekerja ataupun tidak. Okay. Sebab dia masih lagi bekerja, dia masih kadang-kadang dia datang juga duduk dalam kita punya premis. Jadi macam mana keadaan mereka ni? Kalau yang kependudukan tadi seperti atlet, dia memang dah penduduk dekat dalam, jadi macam mana pun kita kena ada protecting mereka. Sebab tu dekat sebut kat sini, ini adalah dia punya tujuan. Okay, tujuan akta ini. Okay, protecting others. Protecting others. So others ini siapa? Others ini dia can be internal, can be external. Okay. So selalu yang kita ketinggalan sedikit adalah yang seperti orang-orang ni lah, yang dia tidak reporting directly kepada sesuatu organisasi, tetapi kita memberi mereka ni seperti PO. Contoh dia security. Kan security kan kita banyak kan. Security biasanya kita bagi satu tendering kerja kepada satu syarikat kan, ada syarikat security. Dan mungkin sekarang ni pun cleaner pun banyak juga ya, grup pembersihan. Jadi contractors, vendor. So mereka ni juga kita perlu protect jugalah, okay, against any risk. I don't want to talk about risk yang tinggi, high level risk, high risk, low risk, medium risk lagi. Okay, tapi as long as there is a risk of works inside kita punya kerja, inside kita punya premise. ISN mungkin ada doktor kan, mesti ada doktor dah tak? Ada, we've got doctor, nurses, x-ray.
Dia lab semua ada. yang itu kan orang-orang ni dia memang directly ataupun maksudnya macam locum ke macam mana? No, kita memang direct under ISN. Memang ni lah tak ada doktor-doktor locum tak ada. Dan ada jugalah sebab kita pun tak cukup doktor nak accommodate with the hundreds of athletes dekat situ. Ya. So mereka ni macam mana kita jaga? Kan? Macam mana kalau macam dia contoh apa panggil? Radiografer ke apa? Kan yang X-ray dan sebagainya tu kan. Dia mungkin orang daripada Ya, luar, betul. orang dalam tak apa kan. Betul lah dia ada daripada luar kan. Jadi mereka ni pun perlu kita protect. Okay? Against the risk yang exposed to them. Okay. So objektif adalah secure, protect and also promote. So secure insyaAllah selagi ada proses, selagi ada aktiviti, selagi ada kerja dekat dalam any premise tu kita akan lakukan. Paling simple lah kan, kadang-kadang kita kata ada guidelines ataupun rules yang kita buat. Itu pun juga adalah sebahagian daripada tu secure lah. Okay. Protect. So protect others than workers. So yang ini yang saya sebut tadi. Before 1991 dan kemudiannya 3 tahun selepas itu 1994 diadakan OSHA. Sebelum daripada itu memang tidak ada. Okay. Yang kita tengok tadi kan, yang saya katakan ring-ring tu tadi tu. Sebelum daripada itu memang tidak ada kita protect other than workers. Termasuklah jiran-jiran. Okay. Neighbours. Okay. So neighbours mungkin akan contoh lah kan, ini contoh lah. Sebab kalau dalam oil and gas, construction ni sangat-sangat clear lah. Okay, kalau macam oil and gas, kalau di laut memang di laut lah. Tapi kalau macam di contoh di ISN, mungkin dia ada terlibat ISN lah, MSN lah, PSM lah. Dekat situ adalah atlet yang berlatih dan sebagainya. Adakah dia expose something to the others yang di luar, contohnya seperti bystanders, ada apa traffic kan yang terlibat untuk main-main panah terkeluar ke apa dan sebagainya. So itu pun kita perlu protect. Okay. Kemudian promotes lah. Okay. So this promotes ni adalah promotion ataupun kita nak bagi tahu tentang orang lah. So dalam OSHA dia cover ke semua sekali. Okay. So and the last one is kita nak enable to previous legislation to be replaced by regulation. So regulation, dia ada section kan, section akta tu adalah paling besar, kemudian regulation lah. Regulation ni adalah peraturan, peraturan yang kita adakan supaya dia menjadi satu aturan. Sebab tu dia panggil dia peraturan, dia regulates people. Okay. Tapi dia ada pula benda lain, self-regulate. Dalam OSHA dia panggil self-regulate. Sebab apa? Sebab dia menjadi satu duty of care untuk majikan. Okay. Kalau ISN ni, siapa majikan ni? Kerajaan Malaysia. Kerajaan Malaysia tu. Kita bawa KBS. Kementerian lah. Kerajaan Malaysia lah kan, KBS. Kementerian. Ya. Jadi dia ada satu, maksudnya menteri lah yang bertanggungjawab sebenarnya. Untuk memastikan doktor-doktor mungkin dan juga supportive staff di situ untuk tertakluk kepada atlet juga kan. Kita bersukan nak menang juga kan. Itu belum campur lagi, saya pun tadi baru just come into my mind. Sekarang ni kan kita punya tim bola sekarang ni tengah ada dekat Piala Asia semua kan. Kita ada support team yang akan pergi kan. Ada doktor yang pergi, ada fisioterapi yang pergi apa semua kan. Adakah itu dia Tuan masuk medical bawa team ada. ada masuk bawa ASN ke ataupun dia masuk bawa PM? Dia tengok juga kalau macam atlet yang bawah program MSN, dia orang memang kita lah yang bagi servis, but then like macam FAM dia orang ada dia orang punya physio semua sendiri, so normally they will cover them lah unless dia akan minta permohonan daripada kita lah. Okay, maksudnya dia require macam subject matter expert lah kot kan. ISN sebab dia ada berkaitan dengan sport science kan. Okay. So maksudnya konteks ni makin lama makin besar. Dia bukan hanya duduk di bawah satu tu. Kalau macam industri ni mudah. Kalau macam construction lah, dia buat bangunan tu itu je lah. Dia duduk dekat situ je lah.
Tapi kalau macam contoh macam sebab tu kata tadi, badan berkanun ni dia agak kalau daripada konteks organisasi itu sendiri pun dia dah besar dah. Tapi bila kita narrow down lah, dia adalah nanti ASN lah, KBS lah, ada MSN lah, so macam-macam lah lagi kan. Belum lagi ada Perbandaran Stadium dan sebagainya. Dan juga ada mungkin persatuan-persatuan sukan yang lain lah kan. Sukan macam-macam, sukan atlet macam-macam kan. Dia ada yang yang olahraga dan sebagainya. Okey. Jadi OSHA itu semua tertakluk. Okey, semua tertakluk. Cuma dia ada beberapa sajalah yang tidak tertakluk itu kan. Nanti saya ceritakanlah apa yang tidak tertakluk, sebab benda tu dia agak confusing sikit, sebab yang lama dan yang baru dia ada perbezaan. Itu dia. Okay, OSHA ni dah ada 15 part. Ini saya panggil dia sebagai kriteria lah. Tiga schedule ini yang lama ya, 3 schedule. Nanti yang baru nanti saya akan cerita sekejap lagi. Kita tengok dulu yang lama, sebab yang lama ni adalah dia punya core dia. Right? Okay. So, dia tidak tertakluk kepada yang perkapalan dan juga on board lah, dan juga askar. Okay. Armed Force. Cuma yang baru dia ada tambahan satu lagi. Okay. Tambahan satu. Semua area tercover, cuma dia tidak termasuk ada satu lagi. Okay. Cuma banyak perbahasan tentang Armed Forces. Sebab nanti dia kata kenapa polis tidak termasuk di dalam ini. Nanti dia jadi isu juga. Okay. Sebab dia memainkan sentimen tentang, sebab kalau kita translate, safety is safety lah. Safety is keselamatan. Tapi kalau kita translate security, sometimes orang akan cakap dia sebagai keselamatan ataupun kesejahteraan. Ini lama dulu saya cuba dapatkan, sebab apakah perbezaan di antara dua ni kan. Cuma bila Armed Force ni kenapa dikeluarkan, sebab Armed Force dia ada dia punya satu bidang kuasa dan juga akta yang berbeza lah, sebab tu dikeluarkan. Okay. Dengan arti kata lain, kerajaan ataupun kerajaan lah tidak akan mengkuatkuasakan akta ini kepada Angkatan Tentera. Okay. Tetapi dia boleh menguatkuasakan kepada yang lain lah. Okay. Kepada yang lain tu bermaksud agensi keselamatan yang lain. Okay. Jadi polis mengenai ikut lah. Itu dia. Okay. Jadi dia termasuk sekali lah, sebab dia dalam bidang ni besar. Dia ada on the physical, missionary, hygiene, and then ada psychosocial. Polis sekarang banyak tu yang psychosocial kan. Ada isu yang baru ni kan, yang kes langgar tu kan. Polis tu kan. Not talking about dia punya kesalahan, tapi bila saya dalam bidang ni, saya akan memerhatikan mungkin dia ada mental health. Mental lah kan. Kita kena kaji lah benda tu. Kesalahan is kesalahan, saya bukan menidakkan, tapi kenapa? Kenapa? So kita kena tengok juga, mungkin load kan. Tak cukup tidur lah. Polis memang confirm tak cukup tidur kan. Polis mana ada kerja, dia ada waktu. Memanglah daripada segi roster memang ada. Sebab saya memang memahami sangat benda tu. Saya sangat dekat dengan jiwa polis ni, sebab saya punya orang tua saya dan juga panggil apa, datuk lah. Datuk saya, ayah saya polis. Pakcik saya 2 orang askar. Maksudnya memang dah dekat sangat dengan keselamatan ni lah. Bidang-bidang agensi keselamatan. Mereka bekerja memang roster ada, tapi memang lebih daripada 12 jam on standby dan sebagainya kan. Jadi mungkin kes hari tu kesalahan is kesalahan, jenayah is jenayah lah, sebab dia dah kanun kesesaan. Tetapi kita kena melihat juga why. Kalau kita tukar konteks itu dalam organisasi kita lah, ni ada apa, oil and gas, ada SM, ada construction. Cost tu. Root cause kenapa terjadi. Jadi kalau dalam kita punya organisasi, kenapa dia terjadi? Kalau sesuatu kan, saya pernah jadi juga. I've been in offshore juga. And then ini just sharing lah.
Rasanya Cik Faisal biasalah kalau dengan term-term ni kan, dia bila kita mobilize pun, and then kita go for maintenance shutdown, and then kita stranded because of bad weather, and then kita dah hit almost maximum untuk kita punya Board. tour of duty on board kan. Dia dah mula ada bibit-bibit. Dia dah mula ada bibit-bibit orang nak bergaduh lah ini. Sebab mental kan. Percakapan pun sudah berbeza. Jadi mungkin benda tu dia perlukan sesuatu, dia ada fatigue management kan, dia ada program mental health dan sebagainya. Okay. And even because yang kat sini, sebab kat sini ada personal daripada bidang health ni, IT kan. Sebab wife saya di hospital. Hospital pun mental health tinggi tu. Wife saya di hospital private. Kalau di government saya tak tahulah. Mungkin lagi macam-macam kot ya isu kan. Lagi banyak isu, betul. Banyak isu. I think di ISN pun banyak isu because kita atlet bukan sikit, dan atlet pun Malaysia kan, kita pun faham lah. Yes. Kita punya daripada segi sport science saya saya ada CJ jurulatih, tapi bukan CJ jurulatih yang ni lah, saya cuma fitness punya ni. Tapi saya tak pergi lagi tu. Okay. Yang SN buat tu. Saya berminat dulu sebenarnya tahap 1, tahap 2 tu kan. AKK punya course. Cuma tak bersempatan sebab dia berapa hari tu saya lupa dah, tahap 1, tahap 2 tu kan. Jadi saya belajar lah tentang sport science dan sebagainya ni. Jadi bila kita tengok benda tu, kita kata, kalau begini mental sebenarnya menjaga dia kan. Dengan ada berbagai ragamnya, itu baru sukan tu kan, belum lagi dengan kalau yang betul-betul memang khusus lah kan, macam pekerja-pekerja kan di offshore, di plant, di construction. Kadang-kadang tu cuba kita perhalusi lah macam orang construction. Sekarang construction, saya rasa lah construction ni, kalau daripada 100 orang lah, saya rasa mungkin bawah 10 kot orang Malaysia kat dalam tu. Betul lah JB Dos? Betul. Betul kan? Itu pun kalau ada pun dia mungkin ada project manager tu orang Malaysia, lepas tu safety officer orang Malaysia, lepas tu mungkin adalah dia punya QA QC ke kan, mungkin ada dia punya clerk of work, tapi yang lain-lain, maksudnya yang layman, execution punya level, semua orang daripada luar. Cuba kita perhatikan mereka, muka dia orang. Adakah sebab Malaysian memilih kerja ke macam mana? Gaji kecil. Satu persoalan yang sangat-sangat baik. Dia mungkin dia ada satu, dulu Malaysia ni adalah satu tempat yang lubuk. Okay, kilang bawa masuk sini sebab murah. Sekarang tak lagi. Dulu murah dia sebab kita punya pekerja je, kita ambil pekerja orang dalam. Sekarang ni tidak. Sebab bila kita gunakan orang luar dengan minimum gaji, cuba bayangkan minimum gaji tu untuk diberikan kepada orang-orang Malaysia, adakah mereka ready untuk terima? I don't think lah. Benda tu kan kita ada kan minimum gaji apa sekarang, 1,100, 1,200, 1,500 lah. Rasa 1,500 dah naik dah. 1,500. But still 1,500. 1,500 kalau sekarang ni 1,500. Just imagine Malaysian lah, 1,500 kan. Sekarang ni macam-macam isu kan. It's a very hot issue. Cuma sebab saya pun macam menguruskan, contoh kes COVID pertama di tempat saya adalah security, whereby security ni adalah Indian, orang India yang datang lah, tapi dia ada lengkap dokumen. Leceh tau nak menguruskan ya. Sebab kalau kita tu internal, kita macam-macam lah, kita ada dengan kita punya insurans lah, dah ini semua dah komplit, senang. Jadi daripada kan tadi kita kata objektifnya adalah untuk protect others workers, dan kita nak protect apa? Nak protect dia punya safety, health, and also
welfare. Adakah kita dah buat welfare? Ini just true. Maksudnya tuan-tuan nanti bila dah being a management, dah memang involved in management, kita kena cover all area. 360 and even at 720 punya degree, kita kena pusing balik, kena tengok whole area supaya tidak ada yang tertinggal. Okay? Sebab apa panggil tu, compliance to the legal tu senang saja sebenarnya nak buat. Sebab itu tadi di awal tadi kita membincangkan kenapa oil and gas biasanya tidak mematuhi OSHA, sebab dia go beyond. Dia go beyond tu sebab dia nak buat lebih lagi. Bukan nak kata OSHA ni tidak complete, bukan. Cuma bagaimana untuk enforce itu lebih menyeluruh. Itu saja persoalannya. Okay. Alright. Ini dululah. Dulu punya skop OSHA dia bagi tahu macam ni. Sekarang tidak lagi. Sekarang dia kata all. Nanti kejap lagi kita tengok. All. Tapi kalau dulu dia dah bagi manufacturing lah, mining lah. Sebab itu saya pernah persoalkan benda ni. Mana oil and gas dekat sini? Sedangkan dia paling banyak bagi revenue. Jawapan daripada DOSH adalah yang kedua. Disebut dia masuk dalam mining. Kerana kita mengorek hasil daripada bumi. Itu jawapannya lah. Saya tak pastilah kalau macam Cik Faisal pernah bertanya dengan DOSH ke apa kan. Kalau ikut OSHA. Tapi mungkin mereka dah tak nak jawab lagi dah. Sebab ni OSHA lama. Kan? Ni dululah ceritanya. So, tadi cerita tentang berkanun. Badan berkanun dia termasuk nombor 10. Statutory Authorities. Tetapi tidak dinyatakan yang mana. So orang boleh keluar. Spesifik untuk health sector tak ada lah. Tidak. So ini yang lama lah. Tapi bila yang baru nanti, sekejap lagi bila saya tunjuk yang baru, kita akan kata, oh, lebih baik yang baru lah. Sebab dia kata semua. Dan tidak, kita tak boleh lari lagi dah. Okay. Alright. Okay, ini apa-apa saja pun, ini status OSHA. Dia kata kalau dia akan ada superimpose lah. Okay, untuk existing safety punya legislation. Bila keluar saja OSHA, apa-apa yang sebelum ini sudah impose, terpadam. Macam tu. Okay, kita akan guna OSHA ni, maksudnya dia paling tinggi lah. Right? Enforcer, it will be the Department of Occupational Safety and Health lah, DOSH, ada kat Putrajaya. So itu adalah enforcer lah. Okay. Okay, ini is council. I don't want to talk much about this council. Council ni adalah national punya ni yang tertakluk. Dia ada bawa MKN untuk safety and health sahaja. Okay. Okay, so bagaimana kita affect, sebab kita ada employer, kita ada employee. Biasanya employer ni dia adalah satu nama macam tadi saya sebut, siapakah majikan dia tu. Kalau kementerian lead by minister, so minister itu adalah employer. Okay, itu nak memahami dia. Okay, it cannot be, oh ini kementerian mesti ada leader dia. Okay, employee semua. Okay, as long as dia punya bukti yang menyatakan anda diambil bekerja. Okay. Ini OSHA lama. And then designer, formulator, manufacturer, supplier. Tapi yang baru, bila dia dah tukar itu, dia maksud itu dah pun diolah sedikit. Okay. And then salient, biasa saya sebut salient tadi, bermaksud hanya beberapa section saja saya akan pergilah. Okay, on the section 15 ni tentang employer, apa tanggungjawab dan sebagainya. So later on you can read more detail lah on this. Section 15 dia ada satu duty untuk pegang pada perkataan is so far as is practicable, whereby dah habis baik dah tu. Tapi bahaya perkataan ni. Sebab bagi kita it is far enough untuk practicable, but from the perspective of enforcer, auditor dan sebagainya, mereka kata you can go far beyond than that untuk being more practicable. Sebab saya face this one because I've been involved in the audits as well, in management system dan sebagainya, and saya juga buat training lah, internal audit and then
consultancy lah. So perkara ni memang agak grey. For us lah, for us as a auditor, kita nampak perkataan as far as is practicable ni sangat-sangat grey. Can be challenged. Okay. Yang ini off record lah, walaupun kita record this session. Tapi I've been talk to, adalah kenalan lama. Dia kata OSHA ni memang mudah untuk kita challenge. Okay. Dengan harapan OSHA yang baru, amendment 2022 lebih ketat. Okay. Supaya kita tak mampu lagi nak being challenged by employer. Biasanya employer kalau dah kena tangkap dia akan challenge lah kan. Okay. Okay. So walaupun dia ada as far as practicable, tapi practicable itu dinyatakan apakah okay, dia punya konteks dia. Okay. It can be a severity, it can be knowledge, it can be availability, suitability of the control, okay, and also the cost lah. Okay, cost. You're not saying about cost, memang macam-macam lah isunya, cost kan. Contoh, kontrol yang kita bawa dalam not to offense lah. Contoh kita nak bawa perkara ni dalam industri daripada oil and gas, kita nak try untuk dalam SME. Tak sesuai. Kan? Multi-million sebenarnya company, oil and gas, kita cuma meniaga minyak, nak cerita dengan SME yang meniaga karipap contoh dia. Kan? Tapi kita nak bawa dia punya control tu kan, control safety dia tu. Memang tak kena lah dengan costing ni kan. Okay. Itu contoh lah, itu nak bagi memahami tu. Okay. Okay. Dulu dia punya cerita dia memang banyak lah employer ni ada principal lah, dia ada dia punya siapa orang pemilik dan sebagainya. So kalau tengok pada definition ini sebenarnya tak boleh lagi pun lah. Dia ada manager, dia ada occupier, ada legal representative, ada any government department dan sebagainya tu. So whoever that lead, itu kalau saya punya ni saya mudah saja. Whoever yang lead the organisation, you are the principal of the organisation. Okay. So tak boleh nak lagi lah senang cerita. Okay. And then dia ada immediate employer. Immediate employer ni it can be your superior dan sebagainya lah. So ini duduk nak mudah dia, those yang diberi kuasa, yang diberi kuasa, dia still panggil dia sebagai employer lah. Okay. And then section 16 more to the written statement. Private sector usually memang written statement of the policy memang dah ada. Okay. Dalam government sekarang ni dah start lah. Dia dah makin banyak dia punya awareness. Okay. Ada juga lah jabatan agensi kerajaan yang saya tengok tak ada kan, baru nak start dan sebagainya. So it's good. Okay. Macam saya sebut tadi ada section 17, right? Section 17 for others. So others it can other person not being his employees, yang sebut kan, employees. Yeah. So maksudnya dia bukan employee. So part of it is macam neighbours lah. Okay. Neighbours. Visitors yang datang. Okay. Tapi I will not put athletes dalam section 17. Okay. Sebab athletes dia memang occupier dekat dalam ASN tu. Okay. Sebab kalau kita letakkan dia sebagai sebab atlet kan, dia memang itulah tempat dia, tempat dia berlatih, dan dia akan pergi ASN untuk dia punya medical dan sebagainya tu. So dia memang penduduk dekat dalam tu. Okay. Cuma dia menjadi penduduk itu dia tetap ataupun tidak tetap saja. Okay. Okay, and then walaupun dia orang dibayar allowance semua, dia orang still kira non-employee lah. Ya, dia bukan employee, cuma dia adalah masih occupier dekat dalam tu. Okay. Sebab I think atlet dia memang keluar masuk dekat situ, yalah dia keluar masuk memang ikut suka je kan.
Dia, Dia keluar masuk. tengok betul. Dia keluar masuk tu sebab itu memang tempat dia. Okay. Jadi we must calculate them as a penduduk. Memang penduduk kat situ. Cuma dia tak buat kerja kat dalam tu. Sebab atlet ni memang kerja dia adalah berlatih. Alright? So kalau kita nak mengkaji dia punya risk assessment adalah semasa dia berlatih. Tapi bila berlatih dia mesti akan ada dia punya so called safety measure dia kan. Mesti ada safety measure dia untuk dia punya latihan tu kan. Sebab latihan dia dah termaktub lagi dalam sport science kan. Bukannya hari-hari kau kena berlari. Betul tak? Hari-hari kalau berlari, muscle akan tend untuk ni macam-macam lah kan. Because saya pun saya sebenarnya saya buat maraton. Jadi saya agak tahu jugalah sikit-sikit tentang dia punya ni. Jadi cuma saya tak study on the sport science, but I believe sekarang ni sport science ni dia sangat-sangat expanding. Jadi itu adalah sebahagian daripada kontrol. Kontrol kepada atlet itu. Jadi kena stringent and also kukuhkan lah. Sebab contohlah, adakah semua atlet ikut arahan? Kan? Ada yang degil saya rasa. I believe Ada je. ada yang degil, contoh kata kan, okay, hari ni kita memang takkan main bola, kita cuma akan buat muscle ataupun gym fitness saja. Tapi sebabkan budak-budak ni dah hari-hari duk main bola, jadi gian kan. Hari ni tak sepak bola tapi kita duk main besi lah untuk strengthen dia punya body dan sebagainya. Jadi itu sebenarnya adalah breach of the regulation, internal regulation, internal rules. Internal rules kata tak boleh, hari ni dia tak boleh sepak bola sebab dia punya body nak kena recover, you kena buat you punya muscle strengthening, conditioning, body conditioning dan sebagainya. Kan? Whereby saya tahu benda ni semua sebab masa saya play rugby for university dulu, ada masa kita biasalah kan, hari-hari kalau boleh kita nak main je. Tapi ada satu hari bila kita buat kita panggil tu intensive camp, bila kita nak pergi sukan universiti, ada 1 ataupun 2 hari tu dia kata okey, hari ni kita takkan pergi padang tapi kita kena duduk dalam gym. So kita boring lah. Jadi benda tu kadang-kadang tu yalah boleh dah habis ni, jom lah kita main jap kan. So kita break legal, kita breach the legal rules. So bila kita datang konteks occupational, yalah atlet, kerja ni memang itulah dia occupational. Kerja ni memang berlatih lah. So bila kita breach yang itu, meaning that kena ada enforcement. How? Dan itu tanggungjawab lah. Itu mungkin nanti akan jadi tanggungjawab Puan Hayati ke kan. Nak kena fikir kan macam mana nak enforce to this, all those athletes, kids ni kan. Okay. Alright. When we talk about statutes law dia ada fines and imprisonment. So this is how OSHA kita punish. Okay, section 19. Tapi jangan pegang yang ini ya, sebab kita dah ada yang baru. Saya cuma tunjuk saja. Because framework OSHA masih kekal, cuma yang dia ada perubahan kepada dia punya fine tu. Fine dia dah berubah. Okay, dia dah tambah kosong lagi. Okay. Di ujung nanti saya bagi you summary. No problem ya. Okay. And then dia ada section 20 yang ini just for your additional knowledge sajalah. Okay, because we are not the designer, manufacturer ataupun suppliers kan. Dia cover semua. So section 20 ni memang dia sebut lah tentang mana-mana dia itu adalah manufacturers ke ataupun itu designer untuk apa-apa barang lah. Okay. Section 24, this is more to the employee. Dia tak banyak pun, dia cuma ada 4 saja. Whereby this section 24 dia belongs to those yang termasuk dalam definition. Okay. Sebab tu saya sebut tadi contoh athletes. Bagus juga ni saya bagi contoh-contoh kan, kalau macam kalau Cik Faisal ke apa dengan Firdaus tadi, dia punya organisation dia very clear cut, memang pekerja. Contoh macam athletes, dia kena cooperate dengan employer dia siapa? Contoh macam dia adalah kesatuan olahraga kan.
Jadi dia memang training, dia memang kena training berlari lah apa benda semua. Dia cooperate lah dengan jadual dia, cooperate with the employer. So dia itu ada termaktub di bawah Section 24 sebenarnya. Mereka tak perasan benda ni. Sebab mereka bekerja dengan kesatuan-kesatuan ni lah. Kalau dia main badminton mungkin dengan BAM, dengan FAM. Kan dulu, ingat lah dulu masa kita ni tim bola dulu-dulu lah. Sekarang ni mungkin lebih baik lah. Kan ada yang bila dia ada nak game tu, kita akan confine mereka duduk dalam bilik, tak boleh nak keluar dan sebagainya. Pasal ada yang lari keluar lah, pergi kelab malam dan sebagainya. So itu sebenarnya adalah break of the rules. Dia tidak cooperate kepada dia punya employer. Okay. Jadi itu boleh menyebabkan dia boleh disabitkan, disabitkan dengan kesalahan di bawah ATA. Tapi tak adalah lagi, belum lagi lah kot, kan. Mungkin nanti bila Puan Yati dia dah ada this knowledge kan, mungkin boleh bawa ke tengah benda ni. Kita boleh sabitkan this athlete sebab dah bawah Section 24 OSHA, orang pun pelik. Kenapa pula atlet boleh disabitkan? Dia actually sebenarnya boleh. Because itu duty dia. And even kalau nak duty kita jugalah, kita sebagai pekerja pun sama juga. Kita ada kita punya pun rules yang kita kena ikut. Kan? So, sebab itu saya sebut awal-awal tadi, dalam OSHA, dia ini adalah lebih kepada duty of care. Duty of care for employee, duty of care for employers, duty of care for designers, manufacturers. So, dia semua tentang apa tanggungjawab. Setiap seorang ni apa tanggungjawab dia. Tapi I can believe lah, tak apalah, nanti masa you buat those assignment nanti kan ada leadership kan, nanti try lah you hantar dekat mungkin ketua pengarah ke kan. Boleh tanya tu ketua pengarah, do you Idenya macam tu lah. kan, try lah kan. Do you aware about Section 15 of OSHA? Tengok apa dia punya jawapan kan. Bukan not to fault finding, cuma kita nak tengok kan. Mungkin Awareness kan, tengok awareness. Awareness. Mungkin nanti you punya study tu boleh show to them lah kan. Tengok ni. Macam mana kita nak jaga. It's an interesting area lah actually, Cik Farid, because in sports tak ada OSH ni. I mean from where I'm working, memang kita tak ada sentuh apa-apa pasal OSH punya ni ke apa, tak ada. So quite interesting lah actually. Okay, mungkin boleh jadi yang the first one lah, because orang tidak nampak bahawa selalu yang orang nampak adalah construction kan. Kita nampak oil and gas, kita nampak hilang. Itu memang sangat very clear cut kan. It's good lah for you to take this course and then open the eyes of you punya colleagues ataupun management kan, to take care. Yelah, yang physical you boleh nampak lah. Physical kan, contoh macam orang jatuh tangga kan. Itu biasa kan. Tapi yang contoh tadi saya kata psychosocial, talk about psychosocial, mental health, stress kan. Contoh dia kan ada atlet-atlet yang I believe benda ni mesti ada punya, sebab saya bukanlah atlet tapi pernah jadi atlet universiti kan. Saya pernah injured dulu just to share. Saya pernah injured 1 minggu sebelum, dulu dipanggil MASUM, tahu MASUM kan, Majlis Sukan Malaysia University Games Ya. So saya dah datang, kita ada kan student semua balik untuk cuti semester, and then saya ada intensive camp training untuk rugby team di UKM. So masa tu dah minggu terakhir untuk kita berlepas ke, masa tu kita akan main di dulu nama dia belum UMP, bukan UMP, Unimap. Dulu belum Unimap lagi. Dulu dia panggil apa universiti tu di Perlis tu, lupa dah. So masa tu dia jadi tuan rumah. Jadi saya injured semasa tu hamstring dalam minggu terakhir. So saya dikeluarkan daripada tim yang akan pergi ke ni lah. Jadi apa yang saya masa tu, saya macam berkeras. Saya mula menipu, saya kata. Saya tipu lah. Boleh main kan, boleh ni.
Tapi bila suruh sebab saya mau tu apa nama kalau dalam rugby saya winger kan, jadi banyak berlari lah. Bila dia test saya sprint, saya tak boleh sprint. Okay. So benda tu mental health tau. Mental athlete lah. Macam mana kita nak Sebab jaga. nak compete punya pasal kan. Ya, nak compete and then sebenarnya yelah kita dah datang apa camp dah masa tu saya tak ingat dalam 2 minggu lebih kot. Dah penat, dah dilatih Commitment ya. cukup-cukup. Tiba-tiba injured di hujung-hujung tak dapat pergi. Jadi kita boleh faham itu baru wakil universiti, belum wakil Malaysia lagi, tak boleh pergi Olimpik, tak boleh pergi ni dan sebagainya. So mungkin counselling, I believe ISN ada lakukan counselling ni mesti ada punya kan. Kita ada psychologist department. Ada psychologist department kan. And then so Ada. itu sebenarnya adalah part of control juga. Okay. Cuma mungkin ISN tidak perasan bahawa control dah ada. Itulah ada control dia kan. Kita adakan psikologis. Tapi Cik Faisal dengan Firdaus mungkin lebih memahami benda ni lah. We want to go for effectiveness. Efektif ataupun tidak kita punya control. So that's why you guys come to this class whereby those managers ni yang nanti sebenarnya nak datangkan effective control. Saya selalu sebutlah on my department currently memang I memang control covered ada few safety officers and also panggil apa site safety supervisor. Tapi bila ada those projects memang ramai. Okay, memang ramai lah safety officer dan sebagainya. Saya selalu sebut benda ni. Control is there. Memang dah ada. Macam-macam. Dah dibuat. Cuma adakah efektif? Contohlah kan. Macam mana nak bagi efektif orang pakai seat belt dalam kereta. Usually dalam kereta yang terbaru lah. Kita dah ada alarm kan. Buzzer, bukan buzzer, dia alarm lah. Kalau kita tak pakai dia akan berbunyi. So itu nak bagi efektif. Ada juga yang sebenarnya bila ni pun dia tak pakai pun dia just cucuk saja kan. Dan dia just tarik. So dia tidak efektif. Tu how? Tu come back to the OSHA. OSHA kata promote. How do you want to promote? Okay. Right. Panjang lagi bahasannya tu. Okay. Right. Section 24. Everybody, as long as you nama you dapat surat, walaupun you manager ke, general manager ke, senior general manager ke, as long as you dapat surat lantikan, you tertakluk di bawah Section 24. Okay. Okay, Section 24 ni pun dia ada dia punya fine dia. So yang ni pun jangan tengok dah sebab dia dah bertukar. Okay. And then Section 29, tadi 24, kita terus lompat 29 jadi kita tentang SHO. So this SHO actually dia lebih kepada okay, bila kita baca appointment of SHO, kita kena baca SHO order. SHO order dia ceritakan dekat mana perlu ada SHO. Okay. So far memang badan berkanun tak perlu lagi. Okay. Cuma dia ada beberapa tempat yang perlulah, macam construction memang perlu dan sebagainya. Okay. Right. Okay, and then Safety and Health Committee, tempat-tempat di dalam organisasi ni memang dah ada lah. Cuma I think ISN boleh start lah. Safety and Health Committee to discuss. I believe you mesti lebih daripada 40 orang ni. Dalam satu masa memang lebih ni kan. So, can start. Okay, because to discuss, okay, on any part of proses, activity yang melibatkan safety and health punya control. Okay. Okay, function later on. Function ni mudah sajalah. Function ni we want to establish control measure, okay, investigate dan sebagainya. Okay. I need to go fast because dah pukul 5 lebih lagi. Okay, alright. Okay, and then on incidents, macam mana cara kita kita manage sekalipun, incident must be being notified based on those punya
apa nama ni, schedule lah. Dia punya beberapa penyakit yang perlu kita notify. Okay. Later on nanti kalau nak tengok yang ni kena tengok dalam dia punya jadual lah. Okay. Nanti mungkin saya boleh consult dalam group nanti later on. Okay. Okay. Start daripada okay. Selepas daripada Section 39 and above is more to enforcement and investigation. This is under the DOJ officer. Okay, bila kita sebut officers tu is the DOJ officers lah. Okay, maksudnya dia government servant lah. Okay, dia bukan orang-orang macam kita, macam saya, macam Cik Faisal, walaupun dia dalam bidang OS macam Firdaus, bukan. Okay, dia enforcement dan investigation is done by government. Okay, and then dia ada legal. 51 ke atas dia dah masuk legal. Dia dah termasuk proceeding. Dia dah termasuk court, pertuduhan dan sebagainya. Okay. Dan tadi kata ada 67 kan, dan sampai 67 tu dia ada cerita lah tentang appeal lah, dia cerita tentang rayuan dekat court dan sebagainya. Okay. Yang kita perlu tahu adalah 32 ke bawah. Okay. Kan dia ada 67 section, 32 ke bawah. Okay. 32 ke bawah tu itu pun sebenarnya dah cukup baik lah. Kita nak faham. Alright. Okay. Ya, ini saya rasa tadi. Okay, inilah the regulation dia. It's not, dia tidak lengkap. Cuma ini yang penting dulu yang kita nak kena tahu. Yang pertama, dia ada polisi. Polisi ni ada exception. Exception ni maksudnya kalau kita ada 5 orang ke bawah tak perlu. Ya, itu dia kata. Jadi major hazard, contoh major hazard ni adalah yang ada installation yang besar, penyimpanan yang besar, contohnya mesti oil and gas. Macam kertih tu kan. Lalu kan kertih, kan ada oil and gas, penyimpanan minyak. Itu semua adalah industri major hazard. And then the safety committee dah disebut. And then CPL orang panggil classification, packaging, labeling, dia lebih kepada chemical, dah tidak ada lagi. Kemudian dia dah digantikan dengan dengan class regulation yang di bawah ni. Okay. Chemical dia ada dua lah. Satu lagi adalah yang use and standard exposure chemical. So yang ini kenapa penting, sebab I believe contoh ISN bisa disimpan chemical. Okay. What type of chemical kalau yang ada dekat sana? I'm not sure lah. I think you Not punya sure. lebih kepada lab, I think. Lab ada. Kalau in terms of medical lab lah. Lab banyak ni. So sebab bila dah ada, meaning kita dah kena pakai di standards. Contohnya standard dia berapa banyak you simpan, penggunaan, exposure. Okay. And then we also have notification. Tadi kita ada sebutkan section 32. Accident. So dia bagi tahu lagi sekali dalam regulation, and also yang ini chemicals lah. Chemicals ni lebih kepada manufacturer sebenarnya. Okay. Ini just for information dulu. Sebab kita nak pergi very detail, kita tak tersempat. Cuma nanti mungkin kalau kita ada masa, kita punya lecture nanti, kita boleh go kalau poin yang tidak tanya ke apa kan, Cik Faisal dan juga Firdaus pun boleh sharing juga nanti. Okay. So later on nanti just jangan jawab lah. Ini dia just review saja. Saya nak go on this KFMA saya tak touch sangat. Alright. So this is the amendment. Okay. Sempat lah ni. Okay. Dalam this amendment, kita repealkan satu, amendedkan satu, kita gabung jadilah dia apa yang ini. Okay. Cik Faisal dah ada any information ataupun Dia view masa DOJ datang kita punya premise, kita punya facilities, dia ada
Kita start bagi advice lah untuk kita implement certain based on this amendment lah. Contohnya macam kalau CF apa semua kan next nanti dia orang akan bagi third party kan. Ya, ya, ya. Third party, dan kita ada OSH coordinator tu memang kena ada. Dan patut OSH coordinator, you need this OSH coordinator. dia sebab kita punya base dekat Kemaman dengan Labuan tu not more than 100 packs. Lepas tu kita punya HSC exact tu pun still dalam proses untuk dapat green book. Tapi minimum requirement dia OSH coordinator cukup. Okay. Kita datang. Lepas tu dia ada ergonomik pun dia nak implement Oh ni, dengan initial dengan- era. tapi dia dah bagi tahu awal lah. So kita dah start buat lah ergonomik dengan hygiene. I see. Ha. Okay. So banyak Betul lah. banyak dia punya. Kalau landscape yang baru ni dia dah memang go very apa panggil tu, benda yang remeh pun dia pergilah. Dia macam kalau kita tengok daripada industri practice lah, OSH practice ni nampak macam dia orang nak buat duit juga lah. Maksudnya dia dah buat training, betul. Dia dah buat training, dia dah bagi kompetensi, dan so dia kena, bila nak ada implement tu kena ada buat regulation ataupun buat dalam masukkan dalam akta. Ya. So apa? Agreed. Dia punya macam tadi kan kata OSH coordinator. Jadi saya pun pernah bukan membangkang lah, maksudnya in question you kata OSH coordinator ni untuk SME. Betul. Oil and gas bukan SME, saya kata. Lepas tu orang yang dah pergi training 1 bulan HSO tu, kenapa nak pergi OSH coordinator lagi? Ya, betul. So banyaklah Tapi banyak isu benda tapi ni. kena follow je lah. Kalau saya pernah jadi bad boy kepada DOS ni. Banyak sangat question kan. Jadi bukan kita tak nak patuh, tapi bila you buat sesuatu tu, saya nak benda tu biarlah memudahkan organisasi. Tu saya punya sebab saya pun ada peranan saya semasa saya dalam. So I've been in manufacturing, I've been in utilities company. Saya juga duduk dalam construction juga sekejap. And then sebenarnya all over lah, kalau nak ikut kata dalam big punya industri ni saya dah pernah masuk. Jadi bila kita perhatikan, saya memerhatikan ada certain industri yang saya masuk tu susah nak comply. Kita bukan tak nak comply. Okay? Kita bukan tak nak comply, tapi mudahkan untuk comply. Okay? Contohnya macam tadi, Cik Faisal ada sebut. Kenapa nak kena ada lagi OSH coordinator bila dah ada orang yang dah pergi kepada SHO course. SHO course much more higher than ni. Cuma saya bersetuju kalau dia kata okay, dalam masa 1 tahun you mesti dapatkan this SHO punya registered. Itu saya setuju. Tapi jangan nak suruh tambah lagi benda yang lain yang tidak sepatutnya, sebab OSH coordinator targetnya adalah SME. SME is SME lah. Kan? Contoh mungkin ISN mungkin perlu OSH coordinator sebab dia tidak ada order untuk adakan SHO. Site Safety Supervisor lagilah jauh sebab lebih kepada construction. Okay? Jadi perkara ni mungkin tuan-tuan sebagai management mungkin kadang-kadang tu perlu bersuara lah. Perlu bersuara kepada, sebab saya pun sebenarnya kena juga bila clients menyatakan okay ni perlu OSH coordinator, saya pun lawan. Saya kata kenapa perlu nak kena ada OSH coordinator? Dia kata ini legal. Saya cakap you tunjuk mana-mana legal yang nak dikatakan ada OSH coordinator, because saya boleh sediakan awak SHO dan juga Triple S. Kenapa nak kena ada OSH coordinator? Sebab saya tidak mahu menambah bajet. So mungkin dia punya cara lah untuk comply. Okay, right. Kita tengok sikit new landscape. Katanya lah, new migration ni akan facilitate the industry, meaning that all industry, where industry apply to all industries. Okay, so
This is ini the summary lah sedikit tentang apa yang berubah, tapi di hujung nanti saya summarikan lebih mudah untuk kita faham. Okay, kita tengok. So amendment dia kata all place kecuali yang ada dalam first schedule. So first schedule dia cuma kata ada tambahan adalah domestic servant. Okay, maksudnya yang pembantu rumah tak termasuk. Itu maksudnya. Okay. Di sini. Okay. So jadual dah berubah. Jadual pertama itu dia ada tambah dekat sini domestic servant in relation to a person who employs another or employed domestic servant, whereby yang kita mudah faham adalah pembantu rumah penuh masa ataupun separuh masa. Separuh masa ni macam cleaner yang datang ke rumah kita by hours tu kan. Dia juga tidak termasuk bawah kata ini. Yang lain-lain semua masuk lah. Okay. And then employer dia kekalkan immediate in principle, tapi dia ada masukkan principal contractor. So ini sangat-sangat baik. Saya bersetuju sangat-sangat sebab dia punya impact dia tu. Impact dia tu tidak jatuh hanya kepada employer saja, tapi dia dah masuk juga kepada contractor. Maksudnya kalau kita dekat atas kita jaga bawah, bawah jaga bawah, bawah jaga bawah dan sebagainya. Okay. Amended pada section 7. Ini on the ini yang disebut tadilah apa tuan Cik Faisal sebut tadi. Dia akan bagi kepada third party dan sebagainya tu, appointment license person dan sebagainya. So boleh buat duit sebenarnya. Boleh buat duit kepada yang pandai lah menghidu dia punya ni kan peluang ni. And then section 18 juga dia ada amend kepada duties principle. Okay. Ini penting implement risk assessment, whereby sebelum ni tidak dinyatakan dalam section 15. Section 15 dia cuma kata make an arrangement for any exposed risk, tapi yang itu tidak menyatakan kita kena buat assessment. Okay, dia suruh buat perkiraan saja. Dia sangat-sangat grey dengan situ, tapi sekarang dia terus sebut risk assessment. Okay. Right of employee, yang ini dia sub untuk section 24. Saya sangat setuju tentang rights of employee. Cuma adakah berani ataupun tidak rights of employee, whereby saya sekarang ni sedang promote perkara ini kepada saya punya staff. Betul. Saya promote, saya kata awak semua ada rights untuk menyatakan kalau ada benda yang dirasakan memang bermasalah, bahaya dan sebagainya, tolong nyatakanlah. Okay? Dan jangan masuk lagi. Sebab dia berkaitan dengan stop work policy dan sebagainya. Sebab biasalah orang kan takut nak cakap kan. Tapi so far memanglah belum ada lagi lah. Saya punya case memang belum lah ada lagi. Okay. And then part 4 dia ada masukkan tentang notification. So yang ini dia lebih kepada yang FMA yang dimasukkan, whereby the notification ini more to the CF dan sebagainya lah. Cuma masalahnya regulation tak keluar lagi. Okay. No action against a person carrying out health service, yang dulu dipanggil medical surveillance lah. Okay. And then SHO only one place, sebab banyak sangat dah yang orang panggil apa? Pacak lesen. Mungkin Cik Faisal, Cik Fidaus biasa kot dengar kot kan. Orang jenis pacak lesen ni kan. Dulu banyak orang jenis suka pacak lesen ni. Lesen SHO dia. And then yang inilah yang koordinator yang kita baru sebutkan tadi, Cik Faisal dia disebut tentang koordinator. Koordinator ni dia fokus adalah lebih kepada SME. Tetapi mungkin yang tadi dinyatakan sebab branch ataupun region kan. HQ mungkin ramai. Tapi mungkin di Labuan kata kecil. So koordinator saja katanya. Itu maksudnya dia. Itulah kita nak terima tak terima, tapi dia dah, kalau dia dah tulis dalam dia punya buku logbook tu, kita nak macam mana pun kena ikut jugalah ya. Betul. Okay. And then training course, ini banyak lah. Sekarang ini sebenarnya lubuk lah. Kalau tadi kata tentang apa buat duit tu memang ya. Saya pun mengambil kesempatan juga di atas ni juga, sebab saya registerkan training provider yang saya follow lah, supaya kita lebih mudah.
Okay, competent person, registered training provider, yang ni pun sama juga. So, siapa yang perlukan ni biasalah Allah Rabbi, CEP tu kan, dan sebagainya. Okay, and then, sorry. Oops. Okay, so carry out any activity dalam fee schedule, dia ada bagi tahu dalam fee schedule tu nak buat apa. Okay, conduct health risk ke dan sebagainya tu dia nyatakan benda ni perlu diregister lah. Okay. Okay, di duties of owner dia section 34 dia ada buat tambahan, okay, tambahan kepada section 34. Section 52 liability of director, yang ini bila dia melibatkan ada charges kepada court case. Ini pun sama, evidence. Alright. Okay, this is the penalty. Okay, saya dah summary-kan sedikit the impact on the cost, whereby dah ada perubahan lah. Okay. Mana-mana yang disebut pada section, contoh section 19, section 24 memang dah dinyatakan lah dekat sini, ya. Section 19, section 24 memang dah dinyatakan, ada penambahan dan sebagainya. Dan mungkin kalau yang tidak dinyatakan secara khusus dia disebut sebagai general penalty, dan kepada OYK dan sebagainya lah. Okay. Jadi ini dia ada dah penambahan, whereby inilah yang menjadi harapannya lah, menjadi apa panggil tu, ketakutan kot kepada industri. Okay. Okay. Yang ni saya tak nak sebut sangat. So, okay, this is a summary of this amendment. So far, it can be 27 new section. Dia dipanggil new section tu, section yang betul-betul terbaru. Dia semua masukkan pada section yang lama. Okay. Kemudian ada removal, deletion, dan juga ada existing section tu dia sama ada dia insert ataupun dia substitute, masukin word, perkataan, masukkan mungkin comma dan sebagainya. So dia adalah ke situ. So key changes dia adalah pada application, duties, risk assessment, appointment OSH coordinator, employees right, ataupun OSHA baru dipanggil workers right. And then ada penalties, and so on lah. Dia ada directors, inspection. So that's the key changes. Whereby this amendment, as a management of OSH ni, kita kena tahu. Sebab dia melibatkan ada legal, dia panggil evaluation of compliance towards the legal requirement. Okay, EOC for LOR. Okay, evaluation of compliance. So, adakah kita dah comply to the new legal? That is the question lah, right? So, summary of this unit. OSHA is not the common law. We are not a tort law. So, OSHA adalah statute law. Okay, dia ada acts, regulation enacted and enforced by government, whereby DOSH. So, it can be conviction ataupun convicted towards this OSHA akan be fined and also imprisoned lah. Okay, so that's a summary untuk the first unit, right? Okay, cantik timing. Right, I want to open for any question, anything nanti kita mungkin akan discuss dalam kita punya group lah. Okay. Okay, ada soalan? Saya just curious, yang dalam OSH ada ergonomic. I mean, what do you look? Sebab saya bukan OSH background. So, in terms of ergonomic, what do you assess? What do you look into? Okay, alright. Okay, kalau kita melihat kepada OSHA dulu. OSHA, kalau ergonomic, OSHA. Dalam OSHA, dekat mana disebut tentang ergonomik? Dia tidak sebut dekat mana-mana tentang ergonomik, tapi dia sebut tentang fisiologi. Perkataan itu ada dalam OSHA. So bermaksud badan lah, orang kan, tubuh badan bekerja sendiri. What are we look into? We look into, sebenarnya dia ada panggil ergonomic risk factor. Okay, ergonomic risk factor ini dia melihat kepada
cara buat kerja, cara pekerja itu buat kerja lah. Okay? Membongkok ke, berpusing ke, mengangkat dan sebagainya. Dan juga apa yang dikerjakan. Okay? Maksudnya dia kerjakan contoh menggunakan mouse, itu yang paling mudah kan, menggunakan mouse. Okay? And then dia juga melihat kepada apa yang dikerjakan tu, contoh dia mengangkat beban ni berat sangat ke, ataupun dia apa nama, beban dia tidak berat tapi kesalahan kepada cara mengangkat. Ini mungkin dalam konteks atlet angkat berat kita tak boleh nak masukkan juga, sebab mereka ni memang dah kerja ni memang kerja angkat berat kan. Bukan kalau angkat ringan kalah pula. Okay? Tapi dia ada sport science. So itu kita cerita on the economic. Sebab legal disebut tentang fisiologi lah, fisiologi manusia, fisiologi bekerja. So macam mana mereka ni sesuaikan, kerja itu sesuai dengan tubuh badan mereka. Bukannya orang kena sesuaikan diri dengan kerja itu. Okay? Dia kena kerja itu sesuai. Kalau macam laptop rendah sangat, kita kena sesuaikan dia kena tinggi, high level. Okay? Tempat duduk, kerusi kerja, meja, kerusi terlampau rendah kena naikkan. Okay? Kaki tergantung kena ada dia punya apa, step supaya tidak tergantung. Okay? Itu yang kita look into lah. And then daripada segi kontrol, tadi Cik Faisal ada sebut tadi, apa nama, dia dah mulalah dia ada satu guideline. Dia ada dua, satu dipanggil sebagai Initial Economic Risk Assessment, yang kedua adalah Advanced Economic Risk Assessment. Kita panggil Initial Era, Advanced Era. So we look into bagaimana pekerja tu buat kerja. Okay? Kemudian advance kita akan start untuk control. Okay? How do we control orang yang contoh dia bekerja banyak sangat dengan laptop, kan? Look into laptop, macam mana caranya, mungkin ada economic break dan sebagainya. Kalau anda perasan tadi, after 1.5 hour saya bagikan economic break, saya sebutkan economic break. Sebab masa economic break, kita sebenarnya bukan suruh duduk kat situ, kita suruh berjalan, take water. Kalau daripada segi mata, tengok ke benda hijau dan sebagainya, itu adalah economic break. Itu kontrol lah. Okay? Right, so to answer the question lah. Okay, ni ada